Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam selangor penyayang. Terima kasih pengerusi majlis, yang berhormat setiausaha kerajaan negeri, yang berhormat ahli-ahli esko kerajaan negeri, pegawai keuangan negeri, pegawai daerah Kelang, uh, yang dipertua majlis perbandaran Kelang, ahli-ahli majlis, ketua-ketua kampung, pejabat, -pejabat awam, tuan-tuan, rakyat Kelang yang saya kasih sekalian. Alhamdulillah kita dapat teruskan apa yang kita panggil sebagai jelajah selangor penyayang untuk kita memperkenalkan apa yang kita maksudkan sebagai program-program rakyat dan program-program program-program yang telah dilaksanakan dan akan dilaksanakan untuk rakyat negeri Selangor. Saudara dan tuan-tuan yang saya kasih sekalian, ini adalah lokasi ketujuh. Kita bermula dalam klip yang ditunjukkan tadi, di Hulu Langat pada 19 hari bulan Jun. Dan kita berakhir selama sebulan lebih kurang 31 Julai di Gombak di lima buah lokasi. Kita mulakan balik jelajah ini di Sabak Bernam dan minggu ini di Kelang. Minggu sebelum itu uh, di Sabak Bernam dan juga di Kelang. Dan insya Allah kita akan sampai di Sepang pada minggu depan sebelum kita rehat sebentar untuk tuan-tuan memilih kerajaan di peringkat persekutuan dan kita sambung balik Disember nanti untuk kita terangkan kepada rakyat dan seluruh masyarakat di dalam negeri kita bahawa negeri ini adalah sebuah negeri yang ingin melahirkan budaya kasih sayang yang akan melahirkan sebuah komuniti yang kita panggil sebagai compassionate society masyarakat yang ambil peduli antara satu sama lain masyarakat yang mengambil kisah antara satu sama lain dan ia dimulakan dengan program-program pelaksanaan negeri yang saya akan bentangkan pada hari ini. Sesedara dan tuan-tuan yang saya kasih sekalian, Alhamdulillah, saya rakam syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang kita sebutkan kalau kita beri lebih, kita akan dapat balik. Itu dalam konteks individu. Tetapi dalam konteks negeri, inilah juga graf dan juga pencapaian kita. Pada tahun 2021 sebagai contoh, kita telah berjaya mengutip lebih 2.284 bilion ringgit Malaysia Melebihi kira-kira 50 hingga 70 juta daripada cutatan dan kutipan yang kita sasarkan Tahun ini kita sasarkan sekitar 2.05 bilion Tuan-tuan dan puan-puan, Saya nak maklumkan di sini Sehingga hari ini kita dah catatkan lebih daripada 60 ke 70 bilion dari lebih juta lebih lebih 50 ke 60 juta daripada sasaran yang telah kita anggarkan pada tahun ini walaupun kita hanya mendarat ataupun masih lagi berada dalam bulan Oktober dan kita berbaki dua bulan untuk kita teruskan pentadbiran dan kutipan-kutipan hasil kita. Saudara so, dan tuan-tuan sekalian, ia juga ditunjukkan dengan graf yang jelas dan nyata di sini. Bahawa daripada tahun ke tahun, semenjak 2017 sampailah 2021, graf kita sentiasa menunjukkan peningkatan. Graf ini graf apa? Atau petunjuk-petunjuk ini petunjuk apa? Petunjuk ini adalah sumbangan negeri Selangor kepada ekonomi Malaysia. Terkini Sebagaimana catatan Jabatan Statistik Negara ataupun Department of Statistics Malaysia Dosem bahawa kita sumbangkan 24.8%. Hampir-hampir 25%. Kurang 0.2% saja untuk capai 25%. 25% maknanya apa? 1 per 4. Daripada ekonomi di Malaysia, kegiatan ekonomi di Malaysia, sumbangan kepada pembangunan negara, adalah disumbangkan oleh rakyat negeri Selangor Dan pentadbiran kita di negeri Selangor Terima kasih Atas usaha keras dan juga Atas segala apa yang telah dilaksanakan Termasuk dalam sektor-sektor yang ada Namun tuan-tuan dan puan-puan Pertumbuhan yang baik Dapatan hasil yang tinggi Sumbangan KDNK yang terbesar Gross kita yang sentiasa Melampaui daripada catatan di peringkat persekutuan Tahun lepas Gross di peringkat persekutuan ialah 3.1%. Kita capai lebih kurang 5%. Maknanya lebih dua mata daripada yang dicapai di peringkat persekutuan. Itu tidak cukup bagi pentadbiran dan pengurusan kerajaan negeri. Kerana bagi negeri, kita harus memastikan rakyat juga menikmati dan juga merasai pembangunan ekonomi yang kita laksanakan. Tidak cukup dengan hanya pembangunan infrastruktur tidak cukup dengan hanya kemodenan dan juga pembangunan, bangunan serta kemudahan-kemudahan kepada rakyat yang dikongsi dan dinikmati. Kita mempunyai spesifik program. Kita mempunyai program-program khusus yang akan ditujukan kepada mereka yang memerlukan supaya istilah yang selalu kita dendangkan no man left behind. Tidak ada siapa yang tertinggal dalam negeri ini mampu kita laksanakan dengan sebaik-baiknya dan sesungguh-sungguhnya. Mari saya terangkan evolusi kita. 2008 berlaku pertukaran dan perubahan pentadbiran negeri. Pada ketika itu kita menjanjikan beberapa anjakan. Anjakannya apa? Kita akan melahirkan program-program kebajikan dan kesejahteraan rakyat. Istilah kita pada ketika itu apa? Merakyatkan ekonomi. Maknanya, apa yang kita miliki ekonomi ini dikongsikan dan dinikmati sama oleh rakyat. Falsafah ini tidak berubah. Tapi daripada tahun ke tahun, kita membaik pulih. Kita meningkatkan, kita menambah atau kita mengubah suai program-program ini supaya ia betul-betul bertepatan dengan keperluan, kehendak serta apa yang sangat diperlukan oleh negeri dan rakyat pada masa-masa yang ditetapkan. Contohnya pada tahun 2017, kerajaan negeri telah melaksanakan program pembaharuan daripada merakyatkan ekonomi kepada program yang dipanggil sebagai inisiatif peduli rakyat. Bermula dengan tujuh pada tahun 2008, menjadi lebih kurang 21 hingga 28 pada tahun 2013 dan kita perkenalkan sebanyak 43 program yang terkandung di bawah program inisiatif peduli rakyat pada tahun 2017. Masa itu kita perkenalkan kasih ibu semak selangor, KIS sebagai contoh. Pada waktu itu kita perkenalkan peduli sehat sebagai contoh. Dan kita teruskan beberapa program-program yang lain. Seperti hadiah perkahwinan, belia. Kita teruskan program untuk tunas dan juga anak selangor tawas dan pelbagai program lagi. Pada tahun 2018, bila saya menjadi Menteri Besar Negeri Selangor dan juga mandat yang besar pada pilihan raya. Kita pasti dan percaya bahawa program-program ini bukanlah satu program yang hanya bersifat populis. Bukanlah sepatutnya satu program yang hanya ingin mengambil hati. Tetapi harus sampai dan capai sasaran yang kita telah tetapkan. Saya ambil contoh yang sangat jelas sebagai contoh. Peduli sehat. Apa peduli sehat impikan daripada awal? impikan adalah supaya rakyat negeri Selangor mengetahui status kesihatan. Maknanya kad peduli sihat di peringkat awal usahanya ketika itu ialah nak pastikan rakyat negeri Selangor dapat saring kesihatan mereka dan mengetahui supaya tidak dihidapi atau menghidapi non communicable disease atau penyakit-penyakit tidak berjangkit seperti jantung, buah pinggang, paru-paru dan pelbagai perkara lagi. Namun begitu, kerana promosi-promosi yang dilaksanakan, tuan-tuan pergi klinik kerajaan bayar, tuan-tuan pergi hospital kerajaan bayar, ada orang gunakan kad itu hanya untuk mengubati kesihatan dan tidak mampu untuk mengelakkan daripada dihidapi non-communicable disease. Buktinya daripada tahun ke tahun, kita dapati ramai rakyat negeri Selangor meninggal dunia dengan disebabkan oleh penyakit tidak berjangkit ini. Jantung antaranya, kanser antaranya, kanser payudara contohnya di kalangan wanita, kanser usus di kalangan laki-laki dan pelbagai penyakit-penyakit lain seperti buah pinggang yang melukan hemodialisis berterusan. Justru selepas daripada retreat pertama yang kita adakan pada tahun 2019, kita ingin melaksanakan apa yang dipanggil program pemerkasaan dan kita melakukan yang dipanggil penjajaran, kita selaras dan juga penaik tarafan dan hari ini atau tahun lepas kita mulakan istilah kita dengan panggil iltizam selangor penyayang walaupun ia tidak sebut kebajikan tapi kita percaya dengan budaya yang kita perkenalkan iaitu pemerkasaan pemberdayaan rakyat pemberdayaan komuniti dan masyarakat merupakan inti dan juga nadi penting kepada kelangsungan, kelestarian dan kemampanan, kemampanan pentadbiran dan pengurusan negeri Selangor dan rakyatnya. Inilah yang selalu saya sebutkan, kita mengelakkan ataupun kita menganjakkan dan meningkatkan pemberian yang kita beri harus memperkasakan rakyat. Daripada peduli sehat sebagai contoh, kita jadikan inisiatif sehat Selangor. Dalam inisiatif itu, anda boleh nak mati saringan boleh dapatkan rawatan, boleh dapat perlindungan. Ini tiga perkara yang tidak ada. Sebelum itu ada 80 ribu, sekarang sudah jadi 75, insya Allah di tahun-tahun hadapan kita akan pertingkatkan. Kita laksanakan program KIS untuk wanita. Tapi ketika pandemik sebagai contoh, ada juga laki-laki yang terpaksa menjadi bapa yang terpaksa menguruskan. Kerana ada anaknya meninggal, isterinya meninggal dan menjadi bapa tunggal. Jadi kita lebarkan program KIS kepada program Bingkas. Daripada RM200 kepada RM300 satu bulan. Daripada RM2,500 atau RM2,400 satu tahun kepada RM3,600 satu tahun. Dan saya yakin ini paling tinggi dalam negeri kita. Program Berian Rakyat Malaysia atau BSH dan sebagainya masih lagi pada kadar maksimum RM2,500 pada ketika ini. Dan juga kita aspekkan tumpukan tentang sustainability ataupun kelestarian program. Supaya rakyat yang keluar daripada masalah tersebut akan membantu kepada yang lain dan menolong yang lain. Ini yang dikatakan sebagai compassionate atau negeri rahmah, negeri penyayang yang selalu saya sebutkan dan saya rujuk dalam surah Al-Balad yaitu watawa sawbis sabr watawa sawbil marhamah mereka yang berpesan dengan sabar dan berpesan dengan kasih sayang. Memberi makan kepada anak yatim. Menolong mereka yang melarat. Membebaskan hamba yang ini memberikan pencerahan dan kemerdekaan dan independen. Bukan menjadikan orang bergantung dan bergantung harap yang tidak boleh membawa kebaikan kepada dirinya, keluarganya, apatah lagi masyarakatnya. Negeri ini adalah sebuah negeri yang cuba membebaskan rakyat supaya mempunyai independent self-feel ataupun in mempunyai independent mind. Kebebasan berfikir yang jernih, yang rasional dan memilih berdasarkan conscious. Bukan hanya berpilih dengan berdasarkan sentimen, kebencian, kemarahan dan juga melakukan pilihan dan perbuatan tidak berdasarkan akal yang sehat. Jadi kita laksanakan pemulihan dan kemampuan kesetaraan ekonomi di samping program-program sosial. Kesehatan sebagai contoh, kita tambah kesehatan mental. Perumahan sebagai contoh, dulu kita banyakkan rumah 45 ribu, 110 ribu yang kecil, kita besarkan kepada seribu kaki persegi sebagai contoh. Kalau lihat, kalau program hadiah perkawinan, banyak kita bagi hadiah perkawinan, tapi kadar penceraian tinggi. Sekarang apa kita buat? Hadiah perkawinan ditambah dengan kursus pasca perkawinan atau selepas perkahwinan. Inilah yang kita laksanakan iltizam sanggup penyayang kerana nilainya adalah memperbaiki, menambah baik dan kita percaya dengan sumbangan-sumbangan yang kita berikan akan memberikan peningkatan kepada kehidupan sosial, ekonomi dan kehidupan masyarakat secara amnya. Secara khususnya, tahun 2022 sekarang kita ada 44 program. Maknanya daripada tujuh mula-mula, jadi 21 hingga 25 naik 43 kita susun balik. Sekarang kita ada 44 program. Yang kalau kita asingkan kepada enam kelompok. Iltizam pemberdayaan rakyat ada 10 program. Iltizam kesihatan Selangor yang saya ulas 1 2 tadi. Itu baru 1 2 perkara. Ada 11 program. Iltizam pendidikan Selangor. Kita ada peduli siswa dalam negara, peduli siswa luar negara. Kita ada program Bitara untuk lantik dan dan pilih pelajar-pelajar kita yang paling cemerlang. Tuan-tuan, dalam masa beberapa bulan lagi, seorang pelajar yang ditanggung penuh oleh kerajaan negeri dengan kos satu bilion ringgit dalam Royal Surgeon of College di island ataupun di luar negara yang dibiayai akan balik dan ini adalah peserta Bitara yang mula kita laksanakan baru-baru ini dan kita ada program perumahan yang saya sebutkan sikit sebanyak keusahawanan sebagai contoh kita ada hijrah selain dalam hijrah ada sistem dalam sistem ada ICID dalam selain itu ada juga program-program yang lain seperti program blueprint ada program plats daripada 200 pe, pe, penjaja-penjaja sekarang kita ada 14000 dan juga program-program lain di bawah YB Datuk Tank sebagai contoh berapa tahun lepas kita ada dana dan geran padanan untuk berubah kepada digitalisasi dalam program SIDEC dan sebagainya. Dan kita juga ada program-program Mesra Anak Serangor yang kita teruskan. Seperti Iltizam Anak Serangor, ubah suai sikit daripada Tawas. Dulu Tawas kita janji 1,500 tapi kali ini kita rapatkan dengan institusi pendidikan supaya anak yang lahir ada sumbangan berterusan kerajaan negeri dan ada simpanan yang cukup kerja dengan hasil kerjasama dengan SSPN dan juga program seperti Tunas Dan program-program lain Sesedara dan tuan-tuan yang saya kasih sekalian Sebab itulah Ini contoh-contoh yang ada Macam mana program pemberdayaan rakyat Yang saya sebut Bingkas Yang saya sebut Basmat Selangor Yang kita dengar lihat pengecualian cukai-cukai pintu Alhamdulillah Tahun depan kita akan teruskan lagi Pengecualian cukai-cukai pintu Kita kehilangan ataupun kita tak dapat Kutip 70 juta Bukan satu tahun kita dah mula 2015 2016 dan sampai 2022 pengecualian cukai pintu untuk rumah kos rendah dan rumah kampung kita teruskan untuk rakyat negeri Selangor pada tahun 2023. Ini keputusan kira-kira sebulan yang lalu. Walaupun kita kehilangan ini, alhamdulillah hasil-hasil kita masih lagi baik dan mencukupi malahan kita mampu berdepan dengan COVID-19. Kerajaan ini kalau diukur di semenanjung Malaysia adalah yang paling tinggi berbelanja ketika pandemik. Kita belanja lebih kurang 1.1 bilion. Kerajaan ini adalah satu-satunya negeri di Malaysia yang mampu beli vaksin kita secara per, secara sendiri dan kita beri kepada rakyat secara percuma. Bukan satu, bukan sepuluh ribu, bukan dua puluh ribu. Lebih daripada lima ratus ribu untuk rakyat negeri Selangor yang kita belikan secara percuma Malahan kita turut bantu negeri lain Kita bagi free secara percuma 20 ribu untuk negeri Pulau Pinang Ada pinjaman daripada negeri-negeri lain Yang kita selesaikan ketika pandemik melanda saudara dan tuan-tuan sekalian Dalam program sehat kita ada 11 program Yang saya sebutkan tadi daripada iltizam Selangor Sehat Sampai nutrisi makanan untuk anak-anak yang ingin bersekolah ada rawatan tuberkulosis. Apa dia tuberkulosis ini? Ini adalah rawatan untuk batuk kering ataupun TB. TB kembali melanda. Orang tidak mahu pergi untuk dapatkan rawatan. Ada kes peningkatan. Walaupun ia baru jumlah yang kecil, tapi kerajaan negeri sudah mula membiayai dan membantu kepada penyakit-penyakit TB supaya ia tidak merebak. Dan kita ada skim kesihatan wanita yang kita dah laksanakan lama dan baru-baru ini insan Insan adalah program yang kita akan rasmikan pada hari ini. Ini yang saya istiharkan yang baru saya umumkan. Yaitu skim pelindungan insurans hayat rakyat Selangor yang melindungi kepada seluruh rakyat negeri Selangor dari berumur 30 hari sampailah berumur 80 tahun. Sesudara hanya ada lagi satu syarat yang perlu dipenuhi. Apa dia? saudara? mengundi di negeri Selangor atau tinggal di negeri Selangor. Maknanya, selagi mana anda warga negara dan juga lahir di negeri Selangor, anda layak dan kita anggarkan 6 juta rakyat negeri Selangor akan dilindungi dan mula dilindungi sistem ini mulai tahun hadapan. Sekali lagi, saya percaya di negeri malahan tak banyak negara yang mempunyai skim pelindungan seperti ini yang mampu untuk melindungi hayat rakyatnya dan bagaimana negeri ini yang selalu sebut melindungi daripada lahir sampailah meninggal dunia. Selalu yang disebut meninggal dunia itu khairat kematian, 1,500. Tapi perlindungan ini mencecah sehingga 10 hingga 11 ribu termasuk dengan kos pengebumian. Sesedara dan tuan-tuan yang saya kasih sekalian, saya percaya inilah nilai kasih sayang yang ingin kita tanamkan dan ingin kita kemukakan dalam negeri kita program iltizam pendidikan dusyrakyat saya nak sebut dusyrakyat kali ini mungkin sesetara tak nampak sangat kenapa sebab dusyrakyat bermula sekarang berlaku di sekolah-sekolah dulu berlaku di pusat-pusat himat kita ada kerjasama dengan jabatan pendidikan kerjasama yang baik alhamdulillah kalau dulu penerima kanak-kanak yang terlibat ataupun adik-adik kita yang terlibat berapa ramai paling ramai adalah sekitar 6000 orang sebab kita ada 65 don, satu don lebih kurang 100 orang. Hari ini saya nak maklumkan, program tu syarikat bukan hanya untuk pelajar tingkatan 4 dan 5. Dulu kita buat untuk tingkatan 4 dan 5, 100 orang satu, -satu don. Sekarang kita mempunyai tingkatan 4, tingkatan 5 dan juga darjah 6. Dan kita ada lebih 20 ribu anak-anak yang sekarang ditaja tuition mereka oleh kerajaan negeri terutama di kalangan mereka-mereka mereka yang miskin dan tidak boleh mendapatkan tuition-tuition tambahan ataupun kelas-kelas tambahan. Tak cukup dengan itu, MBI juga membiayai pelajar-pelajar ini dengan makan tengah hari mereka supaya mereka tidak berlapar dan bapak-bapa atau ayah ibu mereka tidak perlu menambah peruntukan anak-anak ataupun wang saku mereka ketika mereka melalui proses yang biasanya dilaksanakan pada waktu petang. Iltiza mahasiswa serangu, skim pinjaman sepintas, iktisas. ikhtisas adalah program teknikal dan vokasional. Kita dah ada kerjasama di peringkat bawahan, peringkat rendah, sampailah di peringkat atas. Kita ada peringkat di peringkat aeroangkasa angkasa. Kerajaan negeri MMKN sebagai contoh, MBI baru luluskan, MMKN telah luluskan. Program latihan dengan GE Engine. Ini dah masuk batch yang kedua atau batch yang ketiga kalau tidak silap saya. Mereka dapat latihan dengan GE Engine, terus dapat kerja dengan syarikat tersebut. Graduan-graduan yang tak ada kerja. Kita ada program itisas yang lain. Sebagai contoh, latihan teknikal dan vokasional di STDC. Sama ada di Kuala, Lu, di Kuala Selangor ataupun di Shah Alam. Dan baru-baru ini, STDC telah menandatangani dengan tiga pemain utama industri. Siemens daripada Jerman, Festo di Jerman dan juga Singapura dan Technical University of Munich dan juga dengan Apple. Kita tanda tangani dengan Apple yang ada di Amerika Syarikat supaya kita lahirkan pakar-pakar dalam tiga mesyuarat yang digunakan paling banyak dalam sektor pembuatan dalam negeri kita. Teruskan. Kita ada elitisan perumahan, tak cukup dengan membina rumah, kita ada skim sebab sewa, kita ada skim ceria untuk memperbaiki, ada insurans untuk pangsa puri kos rendah. Ini pengalaman kita ketika pandemik, ketika beberapa tahun, banyak rumah kos rendah dilanda ribut. Terutamanya apartment-apartment. Mereka tak mampu mengganti bumbung. Mereka tak mampu mengganti pintu yang pecah. Kita berikan insurans dan insurans ini dibiayai oleh kerajaan negeri kerana kita mahu melindungi bukan hayat mereka tetapi harta mereka termasuk rumah-rumah mereka. Dan sesedara dan tuan-tuan sekalian, kita teruskan dengan slide-nya. Kita juga ada program-program keusahawanan. Program dana keusahawanan mikro yang ada dalam steng keusahawan. ICIT yang saya sebut khas untuk masyarakat India. Geran padanan digital yang saya sebut. Hijrah. Hijrah kita dah muat sejak daripada 2008. Dulu namanya adalah skim sel dengan satu lagi program yang dilaksanakan di peringkat negeri. Kemudian kita laksanakan hijrah. Hari ini kita dah mempunyai lebih kurang 50 hingga 60 ribu alumni. Mereka yang membiayai dan melebarkan perniagaan. Yang hampir bankrap dapat lebarkan perniagaan. Dulu maksimum pinjaman RM50,000. Hari ini maksimum pinjaman kita boleh sampai kepada RM100,000. Dan kita dah belanja lebih RM150 juta. Dan nilai pinjaman yang kita berikan lebih daripada RM350 juta. Sesedara dan tuan-tuan sekalian. Untuk anak-anak, kita ada Anis. Anis adalah anak istimewa Selangor untuk anak kurang upaya dalam jajaran Anis ini bukan hanya kita latih dan beri latihan dan beri peruntukan untuk anak-anak ini tetapi juga untuk keluarganya untuk sekolahnya dengan latih guru Anis dan didik Anis sebagai contoh kita ada skim bantuan asuhan pint, aso asuh pintar Selangor ini untuk taska-taska ataupun tunas taska tapi pusat-pusat asuh aso pintar ini adalah untuk pusat-pusat jagaan kerana kita tahu ibu ayah terpaksa bekerja dan perlu menghantar anak-anak di pusat-pusat jagaan. Ini sesedara dan kawan-kawan, tuan-tuan yang saya kasih sekalian. Sebab itulah kita percaya bahawa dengan konsep yang kita laksanakan ini yang melimbulkan dan melahirkan keseimbangan dalam pembangunan. Saya tunjukkan awal-awal tadi bagaimana negeri cuba untuk merancakkan pembangunan. Dengan program seperti rancangan Selangor pertama. Kita akan ada SMG, Selangor Maritime Gateway. Kita akan ada Sabda, Sabak Bernam Development Area. Kita akan ada Idris. Iaitu Integrated Development Region in South Selangor ataupun Idris. Yang mana di sana ada banyak program-program, projek-projek pembangunan yang bernilai lebih daripada 100 juta ringgit Malaysia. Yang akan dilaksanakan dalam tempoh 3-4 tahun. Dan juga kita menunjukkan pertambahan dan pertumbuhan yang besar. Tapi dalam masa yang sama, pertumbuhan itu akan disamakan atau akan dilaksanakan bersama-sama. Program bagi mereka supaya mereka dapat ditingkatkan kehidupan dan kesejahteraan rakyat secara keseluruhannya. Jadi insya Allah dengan program terbaru sebagaimana insan ini, kita semakin mengukuhkan program kita dan komitmen kita tidak pernah berubah. Ada suara-suara dan kritikan kadang-kadang mudah-mudah sebut kita telah mengurangkan program kebajikan tidak pernah timbul kita mengurangkan yang kita lakukan adalah pembersihan data kenapa data harus dibersihkan sebab kita lihat penerima-penerima penerima sebelum ini layak ataupun tidak ada sebahagiannya telah keluar daripada kemiskinan telah mampu berdikari dengan pendidikan anak-anak mereka jadi kita kena beri pada yang lain tapi hakikatnya di samping selepas kita pembersihan dan pelepasan itu dan penjajaran itu, kita tambah sampai ke 44 program. Dana kita tak kurang daripada 500-600 juta tiap-tiap tahun. Ada yang kita ubah suai, ada yang kita gugurkan, ada yang kita cantum, ada yang program baru. Ini semua adalah bersesuaian dengan perubahan zaman dan waktu. Dengan keperluan-keperluan mendesak pada waktu ini. Pengalaman kita ketika COVID-19, kesihatan merupakan satu bidang yang penting dan kita sedang menumpu, menambah. InsyaAllah tahun depan ada program lagi. Perumahan juga satu program yang penting. InsyaAllah tahun depan kita akan tengok beberapa perkara yang saya akan umumkan dalam belanjawan. Pengangkutan awam juga satu program yang penting. Kita ada bas semak selangor. Kita ada lebih 165 routes dan laluan. Sama ada inter bandar atau dalam bandar. Pengguna-pengguna kita dah cecah 5 juta orang. Sekarang kita nak tambah dengan pelbagai perkara lain supaya orang boleh capai kepada laluan-laluan bos itu. Itu kita akan umumkan dalam belajawan nanti. Dan insya Allah kita akan terus maju. Bagaimana kemajuan kita, pencapaian kita dalam bidang pelaburan, dalam bidang pembangunan ekonomi, dalam bidang kemajuan ekonomi, begitu juga peningkatan dan kemampanan kita dalam program-program kebajikan dan kesejahteraan rakyat. Inilah cita-cita kita dan hasrat kita tuan-tuan. Yang masih lagi belum sempat. Semalam hingga ke hari ini. Boleh lawat di bus-bus kita. Boleh lihat sebahagian program kita. Dan semua yang terkandung di samping. Beberapa program-program. Yang terus tuan-tuan boleh nikmati. Sebagaimana selangor saring. Yang ada di sebelah kanan kita. Dan ini adalah bukti dan komitmen kita. Untuk terus memastikan selangor ini sebuah negeri yang kita panggil sebagai negeri yang livable, yang berdaya huni, yang makmur dan juga sebuah negeri yang pintar untuk kekal sebagai negeri termaju di Malaysia. Terima kasih. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.